Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan mengajar bagaimana untuk kita rakam dan juga kita import audio dalam NMHCC dengan menggunakan WhatsApp. Sekarang ini adalah handphone saya. Jadi kita rakam. Contohnya, cara rakam tahu kan, tekan butang ni. Pada zaman dahulu kala, ada seekor katak kecil yang ingin berlumba untuk memanjat. Cakap dengan sel begitulah kalau kita nak rakam. Dia ada banyak, ada beberapa kali mungkin ada kesilapan. Pada zaman dahulu, ada sekumpulan katak-katak kecil yang sedang mengadakan perlumbaan memanjat menara. Okay. Jadi sekarang ni kita dah rakam ni, jadi kita boleh view. Tak ada suara. Oh, sebab suara saya sudah digunakan di dalam dalam ni, dalam Google Meet. Jadi kita cari, sebenarnya kita klik audio kita ni. Klik lama-lama dan kita klik kat sini dan kita pilih share dan kita paling senang kita share dalam Google Drive lah, sebab kita boleh download. Dan kita klik pada sini, Google Drive. Kita boleh pilih location. Kat sini kita boleh pilih, kalau kita nak buat folder baru, kita boleh klik pada atas ni untuk folder baru. Sekarang ni saya dah ada folder saya buat. Itu folder nama dia katak yang pekak. Okey. Saya select, klik select ni. Ni kemudiannya kita tukar nama pada zaman dahulu. Okey, kemudian kita klik save. Okey, akan tunggu sebentar untuk kita upload. Okey, jadi dah siap. Jadi kita boleh pergi pada kita punya Google Drive. Kita boleh login dan kita boleh tengok kalau saya kita buka ni boleh. Okey, ini dah ada ni. Okay, seterusnya kita download file ni. Jadi kita boleh pergi Google online audio converter. Audio converter to MP3. Salah satunya adalah online.audio.online.convert.com. Jadi kat sini kita pilih file kita. Kita boleh file sini ataupun kita boleh file, boleh pilih daripada Google Drive sebab kita belum download tadi. Jadi saya pilih untuk download lah. Saya takut dia ni kata yang pekat. Saya right click, saya download file saya. Okay, klik save. Okay, kemudian kita pergi pada, pergi semula kepada online video converter. Okay, sebenarnya kita boleh choose file,
daripada device kita. Saya download. Okey, jadi saya nak pada zaman dahulu. Klik OK. Klik open. Okey, dia akan senaraikan setelah dia download, upload. Dia akan ada senarai kat sini. Ini adalah file dia. Okey. Ini yang penting dalam dalam MCC yang boleh gunakan dalam MCC adalah dia punya constant bitrate ini. Pastikan jangan lebih daripada 160. Ini 150 10. Kurang pun tak apa. Kemudiannya audio frequency, pastikan dia 44.1. 44,100 Hz. Audio channel itu pula. Okey, kemudiannya kita klik start. Okay, kemudiannya dia akan keluar sini pada zaman dahulu. Cara kita nak save, kita right click sini dan kita pilih save link as. Right click save link as, kita save ni. Okay. Hanya dalam AnimateCC kita boleh, okey, kita dapat je ya. Kita boleh cuba preview, kalau nak klik sini. Kalau saya punya ni, okay, jadi begitu cara dia. Okay. Kemudiannya cara kita tengok kita download kat mana, kita boleh pergi pada di sini dan kita boleh klik di sini. Okay. Kemudiannya kita cara nak import dalam AnimateCC, kita boleh pergi pada file import dan kita boleh import sesuatu atau library. Kalau kita tak nak guna lagi, kita boleh import sesuatu library. Kita simpan dalam library. Kita boleh gunakan bila bila masa. Jadi kita nak ambil katak yang buka. Ini yang ini adalah audio WhatsApp. Ini adalah audio yang telah kita buka pada MP3. Ya. Yang ini open. Okay. Saya dah ada ni. Okay. Bila kita masuk dalam library, kita boleh masuk, kita boleh control L, dah ada dalam library ni. Kita boleh masukkan ke dalam, klik pada keyframe mana yang kita nak. Adakah kita nak buat start daripada sini, kita nak ada audio tu, kita boleh insert keyframe dulu dekat F6 ataupun right click insert keyframe. Okay. Kita start di situ. Kita klik dan drag ke dalam stage. Kata yang dan kita boleh set, bukan yang kita tahu, kita boleh set dia sebagai get properties, klik pada keyframe kita ni. Dan kita boleh set dia sebagai event ataupun ataupun stream. Kita belajar dulu. Kalau tak ingat, boleh tengok video saya sebelum ni. Apa beza event dan stream. Event ni dia akan, seperti muzik dia akan terus berjalan. Dia tak akan ikut akan ikut screen kita. Kalau stream ni dia akan ikut screen kita. Contohnya macam kita buat live screen, mulut bercakap dengan suara supaya dia selari dengan mulut, keluarkan mulut. Kita kena buat stream lah. Kalau contoh kita nak buat audio yang dia terus berjalan tanpa perlu selari dengan gambar, kita boleh buat event ya. Jadi untuk memanjangkan lagi, kita boleh panjangkan lagi sini. Tekan klik sini dan tekan F5 untuk tambah screen, untuk tambah keyframe. Ini keyframe pertama tak ada. Kata yang pekak. Jadi kalau katakan kita rasa kita nak edit potong ni sebab dia mungkin ada berhenti ni, kita boleh download audio the city. Ni contoh
sedaya mencari nak download dari situ. Okey, ni saya dah download dan install. Ni boleh buka Audacity ataupun boleh buka Adobe Audition pun. Sama cara nak penggunaannya, lebih kurang sama lah. Cuma ada beza-beza sikit. Kalau kita nak gunakan Audacity, boleh open dan kita boleh potong import audio. Okey, tadi kita save dalam download. Okey, so save sekejap ini tadi. Ini kita boleh open. Jadi kita kat sini kita tengok mungkin ada bahagian-bahagian yang kita nak potong. Ini mungkin dia cepat sangat dia. Ini kita boleh potong. Jadi kita klik select ni. Kita boleh tekan delete. Ya. Atau kita boleh copy. Ya. Itu kita kalau kita menggunakan Audacity. Ya. Kita juga boleh menggunakan Audio Audition. Ya. Kita penggunaan Audio Audition kurang sama je. Jadi kalau kita tengok sini, kawasan yang berfungsi ini adalah mungkin ada suara. Ini adalah kawasan yang senyap. Kita boleh tahulah mana ada suara, mana tak ada suara. Ini suara dia tinggi, suara dia. Dan kita boleh buat macam-macam cara. Kita boleh ada efek. Kita tengok check boleh explore sendiri. Efek kita boleh efek ini dan sebagainya. Okey, jadi kita sekarang kita nak tengok ada audition. Okey, kita dah buka audio audition. Jadi jadi kita boleh buka file. Okey, dia lama sikit. Jadi kita boleh select bahagian-bahagian audio yang kita nak dan kita boleh right click. Kita boleh select sini dan kita boleh file dan kita boleh save. Export selected. Yes. Terus export kepada MP3, kepada WAV dan sebagainya. Dan kita boleh copy, jadi kita copy ni, kita boleh copy, edit copy dan kita boleh paste. Export selected audio pada apa? Okay, jadi kalau dalam audio audition sama juga, kita boleh open file kita, boleh open dan kita boleh cari file yang kita nak. Contohnya ini, kita klik open. Jadi cara kerja ada audition dengan tu lebih kurang sama, konsep dia sama. Jadi kita boleh nampak ni sama juga. Ini kita boleh kata yang peka. Kita boleh select, boleh delete, kita boleh copy sama juga cara dia. Okey, kita nak cuba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.